Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Right. Jadi sebelum kita break tadi, kita bercakap mengenai pembinaan objektif ya, dan bagaimana anda membahagikan akaun dagangan anda uh, dan anda mula membentuk objektif. Okay. Jadi apa yang anda buat adalah yang berikut. Eh, try try this. Try this lah. Cuba, cuba ini. Anda tak dapat nak lihat trading ni macam hobi. Bila ada duit, aku depo. Bila ada masa, aku trade. Tak. Trading bukan dibuat cara tu. Bila ada masa, enter lah. Tak ada masa. Dia adalah sebahagian daripada rutin yang anda buat harian. Dan rutin inilah apa yang membentuk disiplin dalam dagangan anda. Disiplin dalam membuat analisa dan disiplin dalam mengikut sistem dagangan. Bukannya anda ada ada sekejap timbul, sekejap tenggelam trading, sekejap ada, sekejap tak ada. Sebab itu yang dibuat oleh majority trader. Itu tak dapat. Dengan kaedah ini, anda akan membentuk objektif ya, yang jelas apa yang anda nak. So, benda pertama yang anda buat adalah buat anda punya portfolio ni. Okay, portfolio kewangan anda dan bahagikan dia kepada dua. Yang pertama adalah passive income. Dan even yang kita cerita tadi mengenai kalau anda menggunakan kaedah equity ya, eh, maksudnya untuk palantir tadi. Satu saya kongsikan palantir tadi Fendi ya, eh, Lina uh, eh. Anda letakkan, dia ada dua. Satu anda lebih medium term. Maksud medium term kat situ adalah anda menggunakan stop loss, anda melihat dan meletakkan penggunaan margin uh, dan apa dia uh, target anda adalah perbezaan harga. Itu adalah active income. Kaedah kedua adalah bila anda membeli any saham any asset untuk yield. Faham tak? Untuk dividend. Dan kebanyakan bagi yang kita ni kat Malaysia, kalau anda mempunyai ASB apa semua tu, anda dah ada pun benda tu. Anda tak dapat melihat trading berbeza, uh, cuma trading tak dapat. So, benda pertama adalah anda buat benda ni, dua ni dulu. Selain dah trading account tadi, anda bahagikan. Ya, yeah, bahagikan. Dia tak dapat anda cuma buka satu trading account, situ depo, situ withdraw, situ trade. <tid> tak dapat. Buatkan few accounts ya. Yeah. Paling kurang lima um, ke enam. Tapi kat XM anda boleh buka sampai sepuluh. Open additional account. Ada button tu kan tekan. Bahagikan. Namakan. Rekodkan. Account number ni untuk apa? Account ni untuk apa? Account ni untuk apa? Boleh? Start start buat benda ni. Jangan cuma satu trading account, situ depo, situ withdraw, situ trading. No. Dah, tak, tak ada dah cara tu dah tahun 2025 ni. <tid> tak dapat. Okay. So, apa yang anda buat lah, anda buat budget anda. Do annual budget. Do your annual budget. Maksud annual budget kat sini adalah berapakah income anda dan berapakah anda punya expenses. Ini adalah annual budget bukannya bulan-bulan annual budget setahun berapa active income dan passive income yang anda ada sekarang ini bahagian income ini bahagian expenses yang anda rancang untuk setahun anda nak keluar daripada uh, perjalanan terima gaji bayar bil Lepas tu tengok berapa cukup Kalau anda nak keluar daripada debt kitaran Buat benda ni Berapa sebenarnya retain income yang anda ada ha, Ni yang anda nak tahu Inilah yang anda boleh ambil sebagai risk Bukannya berapa duit lebih yang aku ada bulan-bulan ni -bulan. Tantah duit tu perlu bulan depan dengan melihat gambaran besar macam ni, dia tak ada cerita, tak ada duit, tak ada. Anda dah bajet untuk the whole year. Jadi berapa retain income yang anda ada sekarang? Saya senang cerita. Bang, saya tak bekerja, memang tak ada income. Macam mana saya nak buat benda ni? Jangan trend. Anda perlukan duit untuk buat duit dia tak dapat uh, memang tak ada duit saya nak harap trading ni saja tak dapat anda sedang gunakan duit yang anda perlu dan anda nak ambil risiko kepada dia tak dapat tak dapat di sinilah anda boleh anda boleh memahami sebenarnya berapa toleransi risiko anda dengan melihat kepada the whole picture dahulu kita sering dengar toleransi risiko, toleransi risiko. Saya, uh, setiap uh, depo seribu boleh ambil 5%. Tak ada. Entah-entah anda tak mampu untuk hilang 5%. Satu trade dia 5%. Tak dapat. Mungkin 50 dolar tu, kalau, kalau cerita seribu depo lah, 50 dolar tu anda perlu kan. Satu, bila nak kena stop loss, anda alihkan SL sebab duit tu tak mampu nak hilang. Dengan kaedah ini, anda akan melihat sebenarnya berapa equity yang anda ada. Berapa risk yang anda boleh ambil. Katalah, selepas anda tolak income dan expenses anda untuk tahunan, anda adalah dekat sini satu ribu dolar. Contoh sahaja. Ben, kalau anda mula-mula buat, saya gunakan formula 80-20. Maksudnya daripada seribu dolar ni, lapan ratus masuk kat sini, dua ratus masuk kat sini. Ini belum cerita nak letak ASB apa semua. Jadi mungkin sebahagian dari lapan ratus ni untuk ASB. Untuk lain-lain. Kalau anda mempunyai toleransi risiko yang amat rendah, anda tak nak hilang langsung. Berapakah pulangan daripada pelaburan yang anda boleh dapat contohnya ASB even kepada tabung haji saya tak letakkan sebagai pelaburan tapi dia mempunyai pulangan yang agak tinggi daripada sudut uh, hadiah ha, jadi saya kita boleh letakkan sebagai salah satu punca income lah ataupun muncul fund dengan kaedah ni anda tahu berapa sebenarnya budget untuk anda nak letak benda-benda ni Katalah anda boleh menjana setahun sekitar tujuh ataupun kita ambil senang matematik lah sepuluh ratus. Itu tinggi ya. Sebab kita ambil pengiraan yang mudah. Jadi dekat sini anda boleh menjana lapan puluh dolar. Kalau anda nak risk yang kosong daripada anda punya active income ataupun kita tukar kepada trading lah. Anda boleh risikokan 80 dolar oh 200 anda ni contohnya macam mana anda nak tahu berapa drawdown limit berapa yang anda boleh rugi kalau kena kat situ stop jadi kalau anda menggunakan kaedah itu kalau anda katakan aku boleh hilang semua dia punya semua tu bukannya 800 bukannya 1000 dia punya semua tu 200. Jadi terpulang kepada anda sebab berapa risiko itu anda yang nyatakan. Dengan kaedah ini, anda akan melihat gambaran besar. Bukan lagi kepada berapa ada boleh depo. Kaedah itu tak menjadi. Dan kaedah ini, anda boleh mula mengumpul aset Faham tak? Daripada duit habis trading. Ada duit, adalah lebih letak. Lepas tu hujung bulan cukup-cukup. Dia cukup. ya, ada-ada, tak ada-tak ada. Entah-entah ada. duit yang perlu untuk bulan ni, anda dah pergi depo. Ha, tu bagi yang tiba-tiba malam kan. Ha, dia dah keluar lampu lip dah keluar merah. Anda pergi ambil duit simpanan anda yang anda perlukan. Top up account. Habis. Dengan kaedah ini, anda akan mempunyai Objektif jelas berapa sebenarnya yang anda boleh letak Boleh Dan bukannya bermaksud yang palantir tadi ya eh? Anda boleh masukkan daripada jumlah ini Anda rancangkan Berapa banyak nak pergi kepada mana Yang passive income ya eh? Ha, berapa banyak daripada sini nak masuk ke situ dan berapa untuk anda mula membina dan dan ingat eh yang contoh yang saya lagi saya sebut palantir tadi kalau kalau kita bercakap naik mula-mula mungkin anda buka CFD satu lot 10 unit kalau harga dia 9 uh, apa kalau harga dia 90 dolar tadi anda perlukan 900 Kalau anda masuk 0.1 lot Pool Maksudnya anda membeli 10 unit Eh so, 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 sorry Ini eh, 10 unit Anda membeli 1 unit Anda perlukan $90 dolar. Ah. Dan satu lagi kaedah yang anda boleh buat adalah Ni contoh dia anda pergi kepada finviz kalau anda mula nak membina untuk pasif eh, daripada daripada trading daripada uh, CFDs anda pergi kepada si, uh, kepada finviz ni anda pergi kepada screener okey dan anda pergi kepada ni Mana dia punya ni? Anda pergi kepada dividend yield. Anda nak something yang tinggi. Ingat tak kita bercakap mengenai low yang berlaku 7, 4, 20, 25 tadi? Anda tengok mana-mana yang dalam ni, yang cat dia mempunyai low 7, 4, 20, 25. Dan shortlist kan lah. Faham? Shortlist kan lah apa yang, apa yang ni. Lepas tu ada tak dia dekat XM contohnya. Boleh? Tu contoh dia lah tu antara benda yang anda boleh buat lah cari apa yang tinggi sikit dia punya ni apa yang apa uh, dan uh, anda lihat kepada syariah compliant kalau anda nak uh, satu islamik punya portfolio uh, kalau uh, selain daripada dekat Finviz ada juga dekat contohnya dekat Reuters punya screener ada ada banyak screener uh, dekat TradingView pun ada dekat investing.com pun ada anda boleh gunakan screener yang ada kat situ. Anda tengok apa yang memberikan dividen. Ah ha, itu kalau anda untuk passive income. Kalau anda menggunakan equity, ingat tak kaedah equity tadi? Ah ha, tu cara dia. Kalau anda menggunakan kaedah margin, itu anda trading. Boleh, Pak Rina, jadi anda membina benda yang macam ni. Unless saham dia pergi kosong. Ni, ini contoh dia lah apa yang anda boleh buat. Ya, jadi anda dah tahu something yang menjana passive income. Buat cat anda. Jangan lupa untuk buat anda berapa expenses anda tahunan ha, itu anda punya resistant line berapa expenses anda tahunan cara ni mula kumpul harta kan? tak ada cerita nak cerita trade jadi trading kita ada tujuan faham tak tiap-tiap 3 -tiap bulan kita rebalance balik ah ha, duit ni pergi mana kalau boleh anda elakkan penggunaan leverage yang dekat sini ataupun kaedah margin tadi anda mula membina lebih banyak aset yang anda membeli biarpun CFD pada mulanya yang anda sampai pergi kosong. itulah kita cerita pasal nak keluar, dari, nak cerita pasal financial freedom Kalau cerita pasal Apa dia trading siang malam, siang malam Dia tak tak jadi apa Sebab dia tak gerak dekat passive income Dia gerak dekat active income Trading bukannya passive income Investment adalah passive income Itu beza dia Of course investment pula terkena tengoklah Asa ha, itu kita akan cari yang low yang yang lebih high probability. Itu yang kita buat. Dan gunakan apa yang anda dah belajar selama ni. Sebab itu saya kongsikan sistem 3711 tu melihat kepada korelasi structure, melihat kepada kat mana high probability, melihat macam mana kita nak cari peluang dan kita akan cari bila berlakunya korektif dalam market, kita nak ride the trend. Selain daripada yield, anda juga akan mula membina aktif income anda. Sebabnya, kalau kita betul masuk dan price pun mula naik, kita akan ada portfolio yang berkembang. Satu, anda tetap menerima dividen. Dividen dikira daripada harga beli. Ya? Dan kalau anda nak mula bercerita pasal uh, dollar cost averaging, DCA, Pernah dengar kan dollar cost averaging? Dollar, dollar cost averaging ni kalau contohnya Palantir tadi. Bila ada duit kat sini, anda beli je. Tapi itu lebih sesuai kalau anda ada share account. Bukannya kepada trading kat sini. At the moment anda dah kumpul cukup, anda buka share account dan anda boleh mula buat DCA. Eh, dollar cost averaging. Maksudnya, tiap-tiap Uh, bulan, tiap-tiap uh, 3 -tiap bulan anda ada bajet daripada active income anda masuk kepada pasif ada berapa untuk nak beli jadi anda beli satu unit anda dapat oh ini ini adalah something yang boleh pergi, uh, then anda letakkan kat situ macam mana nak beli dia, tarik cat tak ada, uh, pada, kalau anda buat DCA, anda gunakan tarik itu dollar cost averaging anda boleh gunakan lain lah, point of control lah, anda nak guna VWAP lah apalah, tu itu lain lah, cumanya saya kata, uh, saya cuma kongsikan kaedah paling basic dia uh, tarik, 3 bulan sekali then anda membeli, itu je uh, itu, itu melabur uh, barulah kita punya passive income kat sini berjalan Ha, yang ini mula berjalan. Dan the moment dia cover kita punya expenses, anda dah mula boleh Barulah cerita financial freedom. Bukannya financial freedom kalau boleh buat RM2,000 sebulan dah boleh berhenti kerja. Aku boleh goyang kaki. Tak ada. The moment anda tak ada income daripada kerja ke apa, everything is pure risk dekat sini. Habis. Boleh tanya ramai apa full time trader kononnya. Dua tiga bulan muncul balik cari kerja. Itu kenyataan. Itu kenyataan yang wujud dalam bidang kita. Nampak macam mana anda datang dengan objektif membuat anda punya bajet dan faham berapa dolar yang anda ada, berapa berapa risk yang anda boleh ambil dan apa macam mana anda punya perancangan untuk mengurangkan dan merendahkan perbezaan di antara anda punya expenses dan anda punya passive income. Menambah passive income lah dalam arti kata lain. Tujuan kita adalah untuk menambah passive income. Kalau anda cuma trade, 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 active income, active income, ada harinya anda akan buat magic. Faham? Tiba-tiba uh, burst balik akaun. Burst balik akaun. Untuk anda keluar daripada kepompong itu adalah bila jadi duit dekat active income <coughs> anda buat perancangan. Berapa banyak masuk kepada passive income. Dengan kaedah itu gap ini akan makin berkurangan. Barulah dapat cerita objektif. Kalau tak ada benda ni, Ha, trading tadi oh, bolehlah jadi tiba-tiba ah, apa entah NFP dia naik ngam ke apa ah, jadi duit cepat hilang belanja cepat habis dengan kaedah ini anda ada satu yang jangka panjang ada hala tuju jauh sikit baru lah dapat nak bina disiplin the moment kita tahu berapa withdraw, berapa kita punya drawdown berapa kita punya target boleh kita dah ceritakan dia punya blueprint macam mana anda nak mula melihat dan meletakkan objektif eh, dalam bidang ini. Sebabnya kalau kalau tak anda akan jadi seperti majority. Trading bila ada duit, depo, bila ada masa trade, lepas tu tanya macam uh, teknik ni berapa boleh buat kalau depo seribu? Itu kerja kartun Itu tak itu anda akan kalah bukan kepada market. Anda akan kalah kepada anda. Anda anda akan buat sabotaj, sabotaj diri, naikkan naik apa, naikkan portfolio balik, lebur balik. Ataupun uh, te, te, uh, te, te, tak dapat. Sebab tak ada tak ada tak ada hala tuju jelas. Ke mana hala tuju dagangan anda? Boleh? hopefully anda buat semua ni kita apa uh, mula mula buat annual budget anda membahagikan trading account buat chart anda dan mula membahagikan uh, merancang ya. Eh, anda punya uh, investment dan juga anda punya uh, trading apa jumlah so everything start with money start dengan duit start dengan duit kalau anda tak merancang daripada duit awalnya Ha, tak payahlah cerita berapa boleh depo tak payah ha, tak dapat ya. sebab benda-benda ni lah Fendi yang apa yang kita kalah bukannya kepada teknik yang kita kalah kepada diri kita cerita recovery lah kita cerita nak cover balik rugi lah bila anda rugi bila anda tengah drawdown, tahu tak apa yang patut anda buat? Trade better, bukannya trade more. Maksud trade better kat situ adalah lebih kepada sistem anda. Mengikut, tingkatkan disiplin. Itu caranya untuk anda mula untuk, bukan bukannya cover balik yang loss, tak. Concentrate kepada trading better. Ya. Sebabnya dia tak ada hala tuju, Fendi. The moment tak ada hendak tuju, sentiasa nak beli challenge dan macam tu lah. Saya pernah lalu yang tu semua benda. Dah, dah lalilah lah. Dah lalilah lah. <laughs> Kalau tak, tak tak keluar daripada beli challenge tak, tak, kisah sama ada prop trading ataupun uh, uh surf trade, uh, kepada surf trading either one dia mistake dia samanya Sebabnya kita tak ada objektif. The moment anda letakkan objektif macam ni, then anda boleh merancang. Ha, then yang aktif investment ni lah yang anda boleh challenge. Bukannya kadang-kadang kita ambil duit yang perlu. Lama-lama duit habis. Alright? Jadi itu sesi kita untuk kali ini. Ini muka dimah sahaja. Kita akan uh, kembangkan topik ini pada hari Kamis nanti. Hari Jumaat kita cuti ya saya pun tak tak tahu uh, dalam jadual asal tak ada cuti, tiba-tiba tengok hari ni ada cuti <laughs> ok, jadi kita sambung sesi selepas ni bersama dengan Wani dan juga host SM kita Jawahir selepas ni uh, dalam kita punya les demo trade. kita akan ceritakan pasal gold pasal bitcoin lebih lanjut selepas ni Labuan Sistem dengan Sistem Anda jumpa lagi sebentar lagi, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh